KPM. Hello, Assalamualaikum dan selamat sejahtera anda semua yang sedang menyaksikan Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Carey. Apa khabar semua? Semoga sehat belaka. Wani doakan agar anda semua berjaya untuk menjaga diri anda dan patuh pada SOP. Kita boleh sama-sama bertanggungjawab sebagai rakyat Malaysia untuk putuskan rangkaian COVID-19 ini. Bagaimana caranya? Untuk sentiasa pakai hand sanitizer, pakai pelitup muka dan paling penting jagalah jarak sekurang-kurangnya 1 meter. Baik, sekarang ini Wani nak bagi tahu subjek yang akan kita sama-sama belajar hari ini. Satu subjek yang agak menarik iaitu subjek teras, iaitu subjek bahasa Melayu tingkatan 4 by 4. Dan kalau nak tahu siapa gurunya, jom kita saksikan dulu profil VT ini. Ha, ini dia. Kita bawakan guru kita iaitu Cikgu Zainab binti Abdullah ke studio RTS sama-sama dengan kita. Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar? Waalaikumsalam Wani. Yes. Alhamdulillah. Sihatnya Cikgu? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Okey Cikgu. Sebelum kita nak borak lanjutlah mengenai apa yang ingin Cikgu sampaikan untuk subjek BM hari ini. Wani nak bawa Cikgu ke meja istimewa Wani oh. untuk kita sama-sama membuat sanitasi. Dekat sini kita ada sediakan hand sanitizer untuk Cikgu pakai. Cikgu boleh pakai dulu. Lepas dah pakai, bolehlah tanggalkan pelitup muka dan simpan dalam bekas pelitup muka yang disediakan. Okey, warna ibu dah pakai. Jarak pun kita dah jaga. Jom, kita buka pelitup muka, simpan dalam bekas. Barulah saya nampak muka jomel cikgu. Hmm. Okey, cikgu. Mungkin cikgu boleh kongsikan apa yang akan cikgu fokuskan dalam bahasa Melayu hari ini. Sekejap ya. Boleh. Okay. <laughs> Okey. Okay, baru nampak ya. Yeah. Wow, ni yang cantik <laughs> ni ya. Okey, okay, hari ini a uh, cikgu akan uh, fokus kepada bab 4 tingkatan 4 ataupun tema 4 menjulang harapan di bumi bertuah ya Wani. Mm -hmm. uh, kalau kita tengok tajuk ni rasa-rasanya apa yang Wani faham ya? Mm. Menjulang harapan di bumi bertuah sebenarnya tajuk ni berkaitan dengan pertanian, pertenakan ya iaitu kalau kita tengok di sini ya murid-murid ni akan diperkenalkan dengan produk-produk pertanian. Oh, okay. ha jadi hari ni pun a uh, cikgu nak bawakan untuk murid-murid ni tentang uh, yang yang specialnya ya. Mm -hmm. Mungkin murid-murid tak tahu iaitu produk tentang pertanian di Malaysia iaitu herba. Okey, herba. Oh, yeah. saya baru tahu dalam bahasa Melay dalam mata pelajaran bahasa Melayu ni ada subjek sebegini, cikgu. Ya, yeah. sebenarnya ada 16 tema ya, ada 16 tema yang murid-murid kena pelajari. Aha. Ha, dari bab 1 sampai bab 16. Oh, sorry, minta maaf ya, cikgu. Betul. Ada 18 tema yang dirangkumkan di dalam 16 bab. Ha. Okay. jadi pelbagai topik, pelbagai uh, ni dari apa orang kata yang yang ringkas seperti sukan kemudian ada topik yang berkaitan dengan kerjaya yeah. pertanian termasuklah apa topik yang berkaitan dengan semangat patriotisme. Itu dia. Okey, itu apa yang cikgu dah terangkan untuk subjek ini, tapi cikgu sebelum kita nak dengarkan dulu apa pandangan calon SPM mengenai subjek ini. Mari kita dengarkan. Pada pendapat saya, tumbuhan herba mempunyai banyak faedah dan luas digunakan oleh masyarakat Cina dalam bidang perubatan dan kesihatan. Salah satu herba yang sering digunakan ialah tumbuhan ginseng. Akar ginseng mempunyai pelbagai kegunaan. Contohnya, ia dapat mengurangkan keradangan meredakan stres, merendahkan kadar gula darah serta melawan sel-sel kanser. Ayurveda herba ialah komponen utama Ayurveda, ubat tradisional India. Pada amnya, pengamal menggunakan herba Ayurveda untuk membersihkan badan, meningkatkan pertahanan terhadap penyakit dan menjaga minda, badan dan semangat seimbang. Pendekatan dan teknik penyumbahan lain termasuk urut, yoga, tandai khusus juga menjadi pusat kepada ubat Ayurveda Tahukah rakan-rakan bahawa halia dan kunyit mempunyai keistimewaannya yang tersendiri Keistimewaan halia ialah halia dapat mengurangkan berat badan kerana halia mampu bertindak sebagai ejen pembakar lemak serta membantu proses penghadaman Selain itu, halia juga boleh melegakan batuk dan sakit tekak jika dijadikan minuman. Pada pendapat saya, tubuhan herba mempunyai banyak faedah dan telah lama digunakan oleh orang Melayu dan Cina sebagai bahan ubat atau penguat tenaga. Banyak pokok herba juga telah digunakan oleh orang, orang Melayu sebagai ulam untuk dimakan bersama nasi. Salah satu tanaman herba yang sering digunakan oleh masyarakat Melayu ialah daun belalai gajah. Daun ini dipercayai boleh merawat pelbagai jenis penyakit dan mempunyai banyak khasiat. Contohnya dapat mengubati pelbagai jenis kanser termasuklah kanser hati, kanser buah pinggang, kanser paru-paru, kanser payudara dan kanser rahim. Ha, tu dia kita dah dengar pandangan calon SPM mengenai subjek ini. Tapi untuk hari ini, cikgu bukan kita berdua sahaja di studio. Kerana apa? Kita akan panggil sama-sama dengan kita pelajar yang akan bersama untuk mata pelajaran BM ini. Jom kita panggil semua pelajar dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3, Sekolah Menengah Kebangsaan Seti Alam dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Pucung Perdana. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Selamat sejahtera. Ah boleh ambil mic tu. Ha, cakap hai. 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 Okey. Alright. Hai, Nampak hai. semua bersemangat hari ini hai. tapi apa kata kita nak dengarkan dulu mereka memperkenalkan diri mereka. Uh, bagi tahu nama dan juga sekolah dari mana. Kita mulakan dengan Damia. Assalamualaikum. Saya Nur Damia Hana binti Ibrahim dari SMK Putong Perdana. Alright. seterusnya so, kita ada Maple Ye Ziling silakan. Hai, saya Mehta Yek dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Alright, seterusnya Pravin. Salam sejahtera, saya Pravin Alaki Ravi Chandran dari SMK Bandar Utama Damansara 3. Okey, kita nak tanya Hezman. Hai, saya Muhammad Hezman Bin Rizam daripada sekolah SMK Siti Alam. Alright, seterusnya Aisyah. Aisyah. Tak dengar suara Aisyah. Cuba cakap lagi sekali Aisyah. Assalamualaikum. Saya Aisyah Syafiah bin Tabri Kadi dari SMK Pucu Pedanya. Alright. Dan akhir sekali kita ada Dina. Assalamualaikum, saya Dina Fazina dari SMK Pucung Pedana. Alright, itulah dia ke semua pelajar dari uh, tiga buah sekolah yang berbeza iaitu Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama dan Damansara 3, Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam dan juga Sekolah Menengah Kebangsaan Puchong Perdana yang akan bersama dengan kita selama satu jam ini dengan Cikgu Zainab untuk mata pelajaran Bahasa Melayu hari ini. Tapi sebelum tu jangan ke mana-mana kerana kita akan kembali selepas ini dalam Rotul Sukses SPM 2021. Didik TV KPM TV KPM bertemu kembali dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Keri serta cikgu kita Cikgu Zainab binti Abdullah dan pelajar dari tiga buah sekolah yang berbeza. Okey kalau anda semua dah bersedia, cikgu dah bersedia cikgu? Insya-Allah cikgu dah bersedia. Cikgu dah bersemangat dia oh, tadi tu dah pelajar di, ini, ya? di Google Meet pun dah bersedia. <laughs> Jadi apa kata kita teruskan dengan sesi pembelajaran kita pada hari ini. Dipersilakan cikgu. Okey alhamdulillah hari ini cikgu bersama-sama dengan murid semua apa yang cikgu nak ajar ya semua murid hari ini iaitu tajuknya mudahnya rumusan ya ha, bagaimana kita nak belajar untuk menulis rumusan seperti mana yang cikgu dah bagi tahu ya awal-awal tadi dengan Kak Wani ya ha, iaitu tajuk kita hari ini daripada tema 4 menjulang harapan di bumi bertuah. Jadi rasanya murid tahu kan tema empat ni iaitu berkaitan dengan pertanian, pertanakan ya. Dan apa yang menariknya? Ha, kita tunggu ya. Apa yang menariknya di sini? Jadi cikgu teruskan. Okey. Hari ini mula-mula kita teka gambar dulu ya. Ha, Kak Wani pun kalau nak teka boleh. Oh, Okey, saya boleh cuba. Boleh je ya. Ha, murid-murid, murid-murid cikgu rasanya dah bersedia ya. Okey, Mari teka gambar yang pertama. Okey, gambar yang kedua. Agak-agak ni gambar apa ya? Ha, ada murid-murid cikgu yang nak nak oh, Pravin. Ah, Pravin. Cikgu boleh saya teka? Boleh, boleh Pravin. <laughs> gambar ni menunjukkan pokok bunga cikgu. Kenapa Pravin kata pokok bunga ya, Pravin? Sebab saya pernah nampak bunga ni berwarna putih dan ungu di belakang rumah saya cikgu. Oh, Wah. terima. Ya. Ada di belakang rumah dia. Hmm, Kira Pravin sangat peka ya. Ada ya. pokok bunga ni ya di belakang bunga, rumah Pravin. ya. Ada tak lagi pandangan lain? Ha, kita tanya kawan-kawan yang lain. Mungkin mereka tahu ya pokok apa ni. Saya cikgu ha, Dina. Cuba Dina. Dina? Okey nampaknya Dina tersangkut di situ cikgu. Hmm Dina Siapa tersangkut nak... pula. Okey Dina dah boleh dah. Okey bagi tu Saya rasa pokok ni pernah tumbuh dekat belakang rumah saya dulu. Saya rasa pokok ni pokok herba. Hmm. Oh bagus Dina. Ada lagi pandangan lain? Ravin kata pokok bunga, Dina kata pokok herba. Aisyah? Uh, saya tahu nama pokok ni cikgu. Ya yeah, pokok apa nama, ya Aisyah? Nama pokok ni pokok senduduk. Ibu saya pernah guna daun pokok ni untuk rawat luka dekat kaki abang saya. Oh. oh, terima kasih Aisyah. Wow, bagus ya. Aisyah tahu pokok ni betul ya. Kawan-kawan semua ini memang pokok senduduk. Sebenarnya Wani, ah ha, murid-murid kita ni tak kenal pokok herba tadi. Ha Pravin dia kata pokok bunga. Mungkin yeah. Pravin nampak ni bunga hmm. kan seperti bunga. Jadi sebenarnya pokok herba ni dia ada jenis berbunga. Jadi untuk makluman semua, Pokok ah uh, senduduk ni memang digunakan untuk rawatan uh, luka sama hmm. ada dalaman atau atau luaran. Okay. Itu sebablah tadi kita tengok Ansyah, mama dia gunakan pokok ni untuk rawat luka luka abangnya. Uh, baiklah kita pergi gambar yang kedua ya. Ah uh, gambar yang kedua. Jeng jeng jeng. Apa okay. pula agak-agak? Uh, apa eh, Kenapa nak ni tak keluar ni. Ah okay. uh, gambar ni agak-agaknya gambar apa ya? Apa tu? Siapa nak teka? Okey, maple. Saya tengok macam lalang cikgu sebab saya nampak macam pokok lalang yang tumbuh melia di tepi jalan cikgu. Ha, oh, yeah. maple nampak macam lalang. Betul Selajang lalang tumbuh di tepi jalan. Ha, ha <laughs> ya sebab daunnya seperti pokok lalang ni. Ya. Yeah. Ha, ada jawapan lain tak? Siapa nak cuba Hezman? Ya yeah, Hezman. Cikgu saya nampak apa tersebut seperti pokok serai cikgu pokok serai. Oh, hmm. kata pula pokok serai. Ha, lain oh. pula. Eh, hey, lalang dengan serai sama ke eh? Ya? <laughs> Ada lagi nak cuba. Saya, ha, Damia. Saya, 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 saya setuju dengan Heziman, Cikgu. Waktu raya baru-baru ni, mak saya guna serai untuk masak ayam rendang dak saya cikgu hmm mm. tu dia semua mak yang masak Yeah <laughs> mesti damia tahu mak masak kan ah sebab tu damia tahu nama tu apa mm, Yeah. jadi oh. macam mana cikgu betul ke salah jawapan okay. mereka okey ada lagi jawapan anak-anak ada ada, ada yang nak bagi pandangan ni uh, saya tahu cikgu pokok serai sebenarnya ada dua jenis serai makan dan serai wangi serai yang mak Damian guna untuk masak ayam rendang tu serai makan manakala serai wangi pula digunakan kebiasaannya dalam ubat-ubatan seperti minyak angin. Ya. Yeah. Okay, terima kasih Aisyah. Mm -hmm. Okey betul ya maple. Ha nak betulkan maple ya. Ini bukan pokok lalang ya maple. Ini pokok serai. Cuma daun dia sama seperti daun <laughs> lalang. Cuma serai ni dia hidup dia dalam rumpun ya. Mm -hmm. Okey kalau tengok di sini ini ialah serai wangi dan ini ialah serai makan. makan. Jadi walaupun ya kalau kita tengok serai ini serai makan tetapi ada juga serai makan yang digunakan untuk apa perubatan hmm. ya. Ha itulah Baik. inilah uh, pokok herba. Ya yang mana ha, nak kenal lagi tentang herba. Okey jom. Sekarang jom. kita nak tahu apakah herba kegunaannya ke kepentingannya ke apa-apa saja jadi kita kena baca. Mm -hmm. Ya dalam belajar rumusan ni Wan ni memang aspek pembacaan sangat penting. Kerana untuk jawab soalan murid kena baca. Betul. Kalau tak baca macam mana nak faham kan? Yeah. Lain yang ditanya lain yang jawab kan masalah tu kan. Jadi kita teruskan. Okey. Mesti baca soalan dulu. Yeah. Perkara pertama kan. Siapa nak baca soalan, boleh angkat tangan? Maple. Oh. Baca petikan, email dan bahan grafik di bawah dengan teliti. Kemudian, buat satu rumusan yang panjangnya tidak melebihi 120 patah perkataan. Anda digalakkan supaya menggunakan ayat anda sendiri tanpa mengubah maksud asal petikan dan bahan. Baiklah, Maple. Terima kasih. Apa yang Maple faham dengan soalan yang Maple baca tu, ya? Uhum. Kita perlu membuat satu rumusan yang tidak melebihi 120 patah perkataan Dengan fokus yang dicari dalam petikan, email dan bahan grafik di bawah yeah. Ya, yeah, bagus ya yeah. So, kalau kita tengok dekat sini Tiada arahan Soalan sebenarnya tiada arahan uhum. Jadi, murid-murid kena baca dengan teliti, hayati dan cari Apakah fokus di dalam soalan tersebut Jadi... Apa bahan yang ada? Tiga bahan iaitu petikan, email dan bahan, bahan grafik. grafik. Jadi biasanya murid-murid bukan diberikan satu bahan ya. Dia hmm. diberikan sekurang-kurangnya dua bahan. Jadi hari ini kita akan kenal pasti tiga bahan. Apakah fokus yang terdapat dalam ketiga-tiga bahan? Jom kita baca ya. Okey. Sekarang ni siapa yang nak baca dulu ya? Siapa nak baca dulu? Perenggan pertama. Saya, cikgu. Ingin... Okey, Damia. Damia. Dima silakan. Hmm. Pokok herba ialah tumbuhan yang dikategorikan sebagai pokok renek berbatang lembut ataupun keras dan mengandungi air yang banyak. Dahulu, pokok herba ini biasanya digunakan oleh masyarakat sebagai bahan ubat-ubatan yang dapat merawat penyakit dan makanan tambahan ini juga mampu menguatkan tenaga. Terima kasih Damia. Okey, kita teruskan pembacaan. Siapa? Siapa nak seterusnya? Ah, Hezman. Kini, pengguna mula cenderung pada produk semula jadi. Lalu, mereka memilih untuk menjadikan tumbuhan herba sebagai bahan utama kegunaan harian. Untuk itu, Kementerian Pertanian dan Asas dan Industri Asas Tani mengambil langkah proaktif menjalankan penyelidikan mengenai tumbuhan herba. Kemudian ini juga mengadakan kempen secara besar-besaran berkaitan penanaman tumbuhan herba untuk menyedarkan masyarakat tentang industri ini. Okay, terima kasih Hazman. Kita ada dua slide ya eh, Wan ni. Untuk petikan ni kita ada dua slide. Kita pergi slide yang seterusnya. Okey boleh. Ah, ha, Baiklah siapa nak sambung? Siapa nak sambung? Okey, Pravin. Bagi menyokong usaha kerajaan ini, agensi berkaitan pertanian telah mewujudkan taman-taman herba. Selain itu, Universiti Putra Malaysia UPM telah menubuhkan Taman Konservatori Pertanian yang menempatkan lebih 500 spesies tumbuhan herba yang berfungsi sebagai ubat-ubatan. Dalam pada itu, UPM dan Majlis Kanser Nasional, Makna telah bekerjasama menjalankan penyelidikan makmal secara klinikal untuk mencari penawar kepada penyakit kanser. Di samping itu, UPM turut menganjurkan bengkel pengenalan tumbuhan ubat-ubatan bagi mendedahkan masyarakat kepada kegunaan tumbuhan herba kaedah penanaman dan penjagaannya. Terima kasih ya Pravin. Jadi petikan ini sebenarnya dipetik daripada uh, dipetik dan diubah suai daripada keajaiban tumbuhan herba, herba. oleh Nazrul Azim Syarudin yang keluar yang telah keluar ya dalam utusan Malaysia 10 Julai 2017. 17. Baiklah ya, kita pergi pula uh, petikan ataupun petikan email ya bahan 2. Keh okay, bahan dua ni merupakan petikan email. By layers ya. siapa yang nak baca petikan email ni? Siapa nak baca ni? Tina. Nurin, awak tahu tak bahawa bunga raya berwarna putih boleh dijadikan ubat? Nenek saya menggunakan bunga raya putih sebagai alat tuang untuk merawat bisul dan bengkak. Di sekeliling rumah nenek saya juga ada banyak pokok kadut. Saya hampir keliru untuk membezakan antara daun kadut dengan daun sirih kerana rupa bentuknya yang hampir sama. Nenek memberitahu saya daun kadut boleh dijadikan ulam manakala akarnya digunakan untuk merawat sakit gigi, batuk dan kulat pada kaki. Sahabatmu hasil. Terima kasih. Ya, Wani. Aha. Kita ada bahan kedua ni hmm. memang diambil, dipetik dan diubah suai daripada bab 4, tingkatan 4, tema 4 iaitu... Halaman 56, herba jadi ubat. Ah, ah. Saya baru tahu daun kaduk tu boleh merawat sakit gigi dan sebagainya, hmm. Cikgu. Kita tahu buat ulam je kan? Ya, betul. Daripada ah. jadi saya nak sebagainya... cari juga Cikgu, mana tu sakit gigi nanti. <laughs> okay, jadi, cikgu. Ah, wani pun kenalkan daun sirih kan? Kenal, Cikgu. Boleh beza tak daun kaduk dengan daun sirih agak-agak lah? Hmm. Saya rasa saya kena tengok gambar dia baru saya boleh bezakan lah cikgu. Sebab hmm, Sebenarnya size, so, saiz. Hmm. Saiz kedua-duanya agak berbeza dan bau pun berbeza. Mm -hmm. Yang mana daun sirih ni dia lebih lebih lebar mm -hmm. ya berbanding dengan daun kaduk. Baiklah ya kita pergi kepada bahan yang ketiga iaitu bahan grafik. Siapa ya nak nak terangkan tentang bahan ketiga? Siapa nak cuba? Okey Aisyah, dipersilakan. Pokok hempedu bumi merawat sesama ciri-ciri demam akibat daripada jangkitan. Pokok misai kucing merawat penyakit kencing manis. Dukung anak merawat masalah penghadaman jaundis dan batu karang. Terima kasih hmm. Ansha. Jadi petikan bahan grafik ni diambil daripada gambar-gambar lah ya. Hmm. Okey, baiklah. Kita tengok ada tiga bahan tadi iaitu bahan pertama bahan petikan, Ya, bahan kedua, e email e betul dan bahan ketiga, bahan grafik. Bahan grafik. Jadi maknanya di sini daripada ketiga-tiga bahan, murid dah baca tadi dan dia kena kena pasti. Ah, ha, dia kena cari isi baru yeah. dia boleh dapatkan fokus. Betul. Ah, ha, apa agaknya fokus di sini? Kalau kita tengok <laughs> sekali lalu kita pun tak nampak. Jadi <laughs> kita tanya murid-murid kita dia orang dah baca mesti mereka tahu kan? Betul. Okey. Siapa nak cuba? Ah, Pravin. Cikgu saya rasa isi pertamanya ialah pokok renek berbatang lembut ataupun keras dan mengandungi air yang banyak. Baiklah mm -hmm. ni jawapan Pravin ya. Okey. Ini jawapan perabin iaitu pokok renek berbatang lembut atau keras dan mengandungi air yang banyak. Ada jawapan lain? Siapa jumpa yang isi lain? Ha, ada jawapan isi-isi lain? Dina. Saya cikgu. Saya. Ya Dina, teruskan. Saya rasa yang bahagian pokok herba ini biasanya digunakan oleh masyarakat sebagai bahan ubat-ubatan dapat merawat penyakit dan mampu menguatkan tenaga. Mm -hmm. Terima kasih Dina. Jadi kalau kita tengok Dina tadi dia bagi isi yang sini ya. Yeah. Ah, dahulu pokok herbal ini biasa digunakan oleh masyarakat, masyarakat, sebagai bahan ubat-ubatan yang dapat merawat penyakit dan makanan tambahan ini juga mampu menguatkan tenaga. tenaga. So ini baru dalam perenggan pertama. Mm -hmm. Ah, perenggan kedua ada tak isi? Ha, Mesti siapa ada lagi? Kan, cikgu? Mesti ada, takkanlah tak ada isi panjang yeah. ni kan. Ha. Okey, jom kita cari dulu isi di perenggan kedua sebelum kita berehat seketika. Siapa nak cuba? Untuk perenggan kedua. Okey, Aisyah, dipersilakan. Saya rasa isi dia tumbuhan herba sebagai bahan utama kegunaan harian. Baiklah Syah, saya Ansyah ada berjumpa dekat sini ya, tumbuhan Herba. Sebenarnya apakah kata kunci di sini? Hmm. Ha, dia sebenarnya daripada tiga ni, tiga isi yang diberikan oleh rakan kita tadi ada dia punya fokus dia warning. Ya. Yeah. Ha, jadi kita tengok dulu fokus ya. Ha, jadi untuk peringkat kedua ni cikgu baru ada satu isi. Ya. Yeah. Okey, jadi lagi banyak isi kita nak cari tapi jangan ke mana-mana kerana kita akan berehat seketika dan kita kembali selepas ini hanya dalam Road to Success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry. KPM TV KPM. <out> <Michaelismeye> Untuk sukses SPM 2021 bersama dengan saya, Wani Kerry. serta guru kita hari ini, Cikgu Zainal untuk Mata Pelajaran Bahasa Melayu tingkatan 4, bab 4. Baik, Cikgu. Tadi kita dah jumpa isi untuk perenggan pertama dan kedua tapi kita nak teruskan lagi dengan sesi pencarian isi kita. Betul. Jadi kalau semua dah sedia, Cikgu uh, dipersilakan, hmm, Cikgu. Kita kena cari isi seterusnya. Ya? Tadi mm -hmm. Pravin, uh, Dina dengan... Eh, tak ingat, Cikgu. Tadi Pravin siapa yang angkat tangan? Rabin, Aisyah, Aisyah dengan Dina dan Dina. Ha Dina dah bagi tiga isi. Ya. Jadi sebenarnya tadi kalau kita lihat fokus pertama iaitu kelebihan. Uh -huh. Di mana kita boleh kenal pasti fokus ya Wanni? Uh -huh. iaitu kita boleh lihat ada kata kunci untuk murid mengenali fokus. Yaitu perkataannya ada pada isi. Jadi ada di sini ya ha dapat dengan mampu. Mampu. Ha, jadi kalau kita tengok di sini bila dapat, dapat tu maka apa yang wani nampak di situ? Ada kelebihan dia. Kelebihan. Ke? Jadi untuk nak kenal pasti isi, kita baca, kita kenal pasti kemudian kita cuba cari kata kunci untuk kita nak mengenali apakah sebenarnya fokus daripada petikan tadi ya. Jadi mm -hmm. ini merupakan kita terus letak fokus. Baiklah ya, cikgu letak F One F1 ya yeah. F1 ni ialah fokus pertama uh -huh. iaitu kelebihan apa kelebihan pokok herba ya yeah, betul ataupun tumbuhan herba baiklah uh -huh. ya yeah. kita teruskan pencarian kita adakah di bawah tu ada lagi kelebihannya ada lagi ke ah, jadi kita dua? tanya kawan-kawan kita di talian sana okey siapa nak cuba Ada lagi tak untuk perenggan dua? Okey ada Maple. Dipersilakan. Tiga isi tadi ialah fokus per, uh, pertama. Isi yang seterusnya ialah Kementerian Pertanian dan Industri Asas Tani mengambil langkah proaktif menjalankan penyelidikan mengenai tumbuhan herba. Mm -hmm. Terima kasih Maple. Isi apa ni Maple? Ini adalah fokus langkah cikgu. Kenapa ah uh, Maple kata fokus langkah? Kata langkah, Cikgu. Wow, Mepa dah proactive. nampak. Dia dah nampak kata kunci ya, di sini. Bagus, ya, bagus ha, Jadi sebenarnya murid-murid kena bijak. Dia kena mm -hmm. bijak cari kata kunci. kunci. Jadi di sini jelas ya. Sebab tak kesemua isi dia ada kata kunci sebenarnya. Mm -hmm. ha, jadi uh, ada isi ada kata kunci mudah untuk murid nak mengenal. Pasti fokus. Jadi fokus langkah. Baiklah ya, ada tak lagi isi di uh, petikan a uh, ni, petikan satu ni. Ada di isi dia. Ya. Ke kementerian mengadakan kempen secara besar-besaran berkaitan penanaman tumbuhan herba. Baiklah, bagus ya Damia, kempen. Jadi dekat sini kementerian mengadakan kempen besar-besaran besar berkaitan dengan penanaman herba. Baiklah ya kita pergi kepada a ha, muka surat berikutnya ataupun slide berikutnya ya. Mm -hmm. Ada ada lagi isi yang nak diberikan ni mesti ada isi ni sebab panjang ni ya. Betul. Ada ya. berapa agak-agak? Siapa hmm. nak cari dulu? Siapa nak jawab? Hezman? Ya Hezman. Saya tak saya nampak usaha cikgu. Agensi berkaitan pertanian telah mewujudkan taman-taman herba. Hmm bagus Herman. Herman nampak usaha, tadi memang nampak langkah. Apa kaitan langkah dengan usaha, ya, Herman? Sama je, cikgu. Sama maksud dia sinonim ya. Langkah, usaha, cara sinonim ya. Jadi di sini kita nampak petikan ni dia dah ada kata kunci. Jadi memang betullah jawapannya ya. Ha, so jawapan dia Agensi berkaitan pertanian telah mewujudkan taman-taman herba. Mm -hmm. Baiklah, ada tak lagi isi kawan-kawan. Pravin. Ya Pravin. Cikgu saya ada jumpa satu lagi langka. Langkah Pravin, langkah ke langka Pravin. <laughs> langkah. Okey. Okay, okay sila Apa pra... dia langkah tu Pravin? Universiti Putra Malaysia UPM telah menubuhkan taman konservatori pertanian yang menepatkan lebih 500 spesies tumbuhan herba yang berfungsi sebagai ubat-ubatan. Hmm, tanya Pravin, terima kasih. Bagus Pravin. Ah, ha, di sini apa yang cikgu nak tegur isi Pravin tadi betul ya Wan Memang mm. isi dia betul. Tetapi Pravin telah bagi dengan huraian-huraiannya sekali. Yeah. Sebenarnya untuk cari isi kita cuma cari isi saja. Yeah. Huraian tak perlu. Jadi di sini saja isinya sampai sini. Ah mm -hmm. sebab rumusan kita ni puluh patah perkataan je. Betul. Jadi kalau tulis panjang-panjang nanti dah terlebih-lebih ah, hilang markah. Foto markah. Foto markah. <laughs> Baiklah ada lagi. Kita kena cepat ni kita ada, ada lagi tiga tak? bahan ni. Okey Aisyah. Ya. Saya jumpa lagi satu cikgu. Isi dia UPM dan Majlis Kanser Nasional, makna telah bekerjasama menjalankan penyelidikan makmal secara klinikal untuk mencari penawar kepada penyakit kanser. Terima kasih Aisyah. Okay. Ya, betul ya. betul tak agak-agak Wani. Saya rasa betul cikgu. Kenapa ya? Sebab mm telah bekerjasama menjalankan penyelidikan. Ah, bagus. Wah. Wani, Kak Wani pun bagus ya. Mm -hmm. Jadi senang sebenarnya nak nampak kalau kita faham petikan tu ya. Masih ada tak lagi isi kawan-kawan? Ada lagi tak? Ke dah habis? Siapa nak cuba? nampak macam dah habis tu cikgu. Ada. Habis ada ke tu? Isi <laughs> siapa ni tak nampak ya? Ha, siapa jumpa ni memang dia boleh luluslah mata pelajaran ni. Bukan hmm. lulus je, A+ cikgu. Ya, yeah, kita kena cari seberapa banyak isi. Okey, siapa nak ha. cuba yang terakhir? Okey, Dina. Ha, Dina, Dina, Dina tengok Azman pun nak, nak jawab. Okey, okay. lah. Kita bagi Dina. Okey, Dina. Saya, ha. saya. Okey, Dina. Teruskan Dina. Dina? Saya, saya rasa yang bahagian UPM turut, turut menganjurkan bengkel pengenalan tumbuhan ubat-ubatan bagi mendedahkan masyarakat kepada kegunaan tumbuhan herba. Maa ha, terima kasih Dina. Dina pun bagi isi sangat panjang ya. Jadi mm -hmm. sebenarnya murid-murid bila bagi isi, kita kena kena pasti betul-betul ya dia isinya sampai kat sini sahaja sebab di belakang tu ialah bahagian u oh, huraian. Mm -hmm. Okey, ada satu lagi perkara, macam mana kita nak kenal isi mm -hmm. untuk langkah. Langkah ni biasanya kerja kan? Mm -hmm. Mesti ada pekerjaan siapa buat apa. Yeah. Jadi di sini kita boleh cari kata kerja. Mm -hmm. ha, jadi kita boleh kenal isi bila kita jumpa kata kerja. Yang kedua ada penanda wacana. Mm -hmm. Biasanya isi untuk langkah ni dia akan hadir selepas penanda wacana. Ha, jadi kita tengoklah contohnya di sini ini penanda wacana. Selain itu, selain itu, lagi ada lagi dalam, dalam, dalam pada itu. itu, ya. Kemudian ada lagi di, di samping, samping itu. Itu. Jadi itu ialah penanda wacana. Jadi nak kenal tu sebenarnya kita kena tengok dari segi penggunaan penanda wacana dan satu lagi ada kata kerja contohnya menempatkan tadi kan Wani ni ada bagi tahu sama. Yeah. so itu ialah kata kerja mm -hmm. baiklah ya kita pergi pada isi ataupun bahan yang kedua ya email mel okay. eh petikan okey ini yang murid-murid dah buat tadi ya jadi kalau murid tengok dekat sini isi yang pertama uh -huh. isi yang kedua sebenarnya ada isi yang ketiga oh ni jawapan untuk ja tadi yeah. okey tapi minta maaf Ravin Pravin punya jawapan tadi salah sebab jawapan Pravin tadi lebih kepada ciri. Ciri hmm. tumbuhan herba. herba. Baiklah, yang isi seterusnya kita tengok. Yang ni fokus dia fokus pertama herba. iaitu keistimewaan pokok herba, herba ya. Sementara yang diberikan oleh beberapa kawan kita tadi itu langkah usaha itu ialah isi ataupun fokus kedua. Ya mm -hmm. itu langkah-langkah apa ya wah ni? Langkah-langkah Langkah proaktif menjalankan penyelidikan. Ya, dan di sini ada kementerian juga mengadakan kempen. Jadi ini ialah fokus kedua. Langkah-langkah atau usaha menggalakkan industri herba. Mm -hmm. Jadi sekarang kita jumpa dua fokus dalam petikan yang pertama. Baik, kita pergi yang ah ha, petikan yang pertama lagi. Di sini ada isi ketiga, isi keempat Isi kelima dan isi keenam. Jadi ini pun sama fokus kedua iaitu langkah-langkah ha, atau usaha menggalakkan industri herba. Mm -hmm. Baiklah ya Wani, kita tak nak buang masa. Kita pergi pada bahan dua. petikan email. Siapa ya. nak jawab ya? Siapa nak cuba? Email. Ha, Maple. Baiklah Maple, boleh teruskan. Isi yang saya jumpa ialah... Bunga raya putih sebagai alat tak untuk merawat bisu dan bengkak. Hmm, terima dan kasih. Bengkak. bengkak. Ya. Ha, itu dia. Ha, bengkak. Ada lagi isi lain? Dekat email cepat-cepat. Ah, cepat. ha, Damia. Ya, Damia. Itu yang saya jumpa ialah daun kaduk boleh dijadikan ulam manakala akarnya digunakan untuk merawat sakit gigi, batuk dan kulat pada kaki. Ha ah, jadi kalau uh, a tengok tadi mm -mm. isi murid memang betul berapa tempat saya tanda? Dua, eh tiga. Jadi ada tiga. Ha ah, murid-murid rasa-rasa ini fokus mana? Fokus satu ke fokus dua ataupun ada fokus lain? Mhm. Mm mm. Fokus apa agak -gak? Hezman. Ya yeah, Hezman. Fokus satu cikgu. Ya. Yeah. Keistimewaan mm. Ha, hmm, keistimewaan tumbuhan herba. herba. Jadi dia sama dengan fokus satu ya. Alright. Jadi kita teruskan. Ha, inilah yang diberitahu oleh murid-murid tadi ya. Ha, ini isi yang pertama, isi yang kedua dan isi yang ketiga. Tiga. Jadi fokus satu keistimewaan pokok herba. herba. Jadi, Alright. kita dah ada dua bahan. Mm -hmm. Boleh kita teruskan bahan yang ketiga? Boleh cikgu. Boleh. So saya teruskan bahan yang ketiga. Tadi yang telah dibaca oleh murid kita tadi ya. Ha hmm. siapa nak bagi ni? Apa fokus ni? Fokus satu ke dua ke ada atau fokus lain? Ya okey Brahmin. Pada pendapat saya, bahan grafik ini menunjukkan tiga tumbuhan herba yang berbeza dan kelebihannya. Gambar pertama menunjukkan pokok hempudi bumi yang berperanan untuk merawat sesume, cirit-birit dan demam akibat daripada jangkitan. Manakala gambar kedua pula menunjukkan pokok misai kucing yang berperanan untuk merawat penyakit kencing manis. Selain itu, gambar ketiga iaitu pokok dukung anak dapat merawat masalah penghadaman, jaundis dan batu karang. Uh, jadi saya berpendapat bahawa ketiga-tiga isi ini sama dengan fokus pertama iaitu keistimewaan tumbuhan herba. Wow. Penjelasan yang sangat menarik di situ Pravin. Betul ke cikgu jawapannya tu? Ya, yeah, sangat tepat. Yeah, sebab bagus, kita nampakkan kegunaan pokok hempedu bumi, mm -hmm. kegunaan pokok misai kucing, kegunaan pokok dukung, dukung anak. Ana. Jadi di sini fokus yang pertama iaitu keistimewaan pokok-pokok herba. herba. Alright, baguslah Pravin. Serius kita ada apa lagi Cikgu? Kita dah habis untuk tiga-tiga bahan hmm. kan? Sekarang ni kita dah habis untuk ketiga-tiga bahan dan kita dah kena pasti. Hmm. Ada berapa fokus ya Wani tadi? Ada fokus satu, hmm. fokus dua yeah. dan fokus tiga je ke? Kan ada, ada dua ke? je fokus? Dua saja. Fokus mana yang saya pandang ha. tu? Ah, ha, dua fokus ha. je je ke? Ha. Selepas ni kita tengok okay. ha mana yang ke, jadi murid-murid sebenarnya kena kena pasti fokus dan dia kena buat catatan okay. supaya dia. dia tak hilang ya dia tak hilanglah dalam uh, maksud dia dia kena buat catatan ini fokus satu ini mm -hmm. fokus dua kerana dia kena tulis dalam rumusan sebentar lagi. Ya, itu dia. Kita dah tahu dua fokus iaitu fokus satu adalah keistimewaan dan fokus dua adalah langkah. ya. Cikgu, langkah ya. atau usaha. Jadi, kalau kita nak tahu lebih banyak cara dan teknik untuk menjawab rumusan ini, kita nak berehat seketika dan kembali selepas ini dalam Road to Success SPM 2021. Ήδη KPM Didi TV KPM Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Inilah daun kari, salah satu herba yang kita gunakan dalam masakan. Sebagai ibu, saya mengharapkan anak-anak dapat faham dan menulis rumusan dengan cemerlang. Ingat ya anak-anak, SPM dah dekat. Saya mendoakan anak-anak dapat berjuang dan selamat menjawab di dalam SPM nanti. Assalamualaikum dan selamat sejahtera. Ini daun belajar gajah yang digunakan untuk perubatan tradisional. Tadi anak-anak telah belajar menulis rumusan berkenaan dengan tumbuhan herba. Pasti anak-anak tahu cara untuk mencari isi-isi penting ya. SPM dah semakin hampir. Sebagai ibu saya mengharapkan anak saya dan anak-anak yang akan mengambil SPM 2021 akan dapat menulis rumusan dengan baik. Doa saya agar anak-anak semua mendapat keputusan cemerlang dalam SPM 2021 nanti. Terima kasih bertemu kembali dalam to success SPM 2021 bersama dengan saya Wani Kerry serta cikgu kita Cikgu Zainab binti Abdullah dan juga pelajar dari tiga buah sekolah yang berbeza bersama-sama dengan kita selama satu jam ini dan kita dah sampai di segmen yang terakhir ya cikgu yeah. untuk kita sama-sama tengok untuk uh, flashbackkan flashback kan kembali uh, ingatan para pelajar ingat tak macam mana cara nak menjawab rumusan Jadi tanpa buang masa jom kita teruskan cikgu tiba silakan yes kita teruskan balik ya dengan ini tadi kita dah cari isi ya Wanik mm -hmm. sekarang kita ...kita nak tulis rumusan. Jadi bila nak tulis rumusan ya. Okey. Di sini cikgu lah cikgu galakkan murid-murid untuk buat dalam bentuk jadual mm -hmm. supaya kita tak hilang mana-mana isi ya. Dalam mm -hmm. penulisan rumusan ingat dan peka. Kata okay, perkataan, perkataan ni ya kenapa cikgu tulis? Cikgu nak murid-murid ingat perkara yang perlu dilakukan. Yang pertama, murid kena pasti dulu, tadi kita ada tiga bahan, ya. Mm -hmm. Okey, bahan pertama, bahan kedua dan bahan ketiga. Bahan pertama kita ada fokus pertama, fokus kedua. Bahan kedua kita ada fokus pertama dan bahan ketiga kita ada fokus pertama. Jadi, maknanya tadi dua fokus saja. Mm -hmm. Iaitu fokus pertama keistimewaan tumbuhan herba... Fokus kedua langkah-langkah menggalakkan industri herba. Jadi di sini kalau kita kita kena kena pasti ya. Ha, tadi murid-murid dah cari mm -hmm. ada tiga isi ya keistimewaan tumbuhan herba dalam bahan satu. Fokus pertama. Ada enam isi ya fokus kedua langkah-langkah memajukan industri herba. Mm -hmm. Kemudian bahan kedua email tadi Wani, kita ada tiga isi. Dan akhir sekali bahan grafik kita ada tiga isi. Jadi jumlah keseluruhan 15, isi. isi. Jadi sebenarnya murid-murid bila dia nak menulis rumusan, dia kena dapatkan 8 isi. Mm uh -huh. Ya, 8 isi tu satu isi dua markah ya, Wan ni. Uh -huh. ha, jadi untuk penulisan rumusan sebenarnya a murid kena buat dalam tiga perenggan, iaitu perenggan pertama pendahuluan, perenggan kedua isi yang murid cari tadi, dan perenggan ketiga ialah kesimpulan. Jadi, ha, di sini tengok ya. Satu, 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 satu. Kenapa? Maksud dia di sini murid kena ambil setiap fokus satu isi sekurang-kurangnya. Mm -hmm. Jadi satu di sini, satu, satu, satu. Itu sebab cikgu ajar dalam bentuk jadual supaya murid tak hilang isi. Yeah. Supaya dia tak hilang markah. Betul kan? Betul. Jadi untuk isi yang selebihnya lagi lapan isi di mana murid-murid nak cari. Ha hmm. jadi dia kena pilihlah sama ada dia nak ambil satu-satu daripada setiap bahagian atau ha ini cadanganlah cadangan-cadangannya. Dia boleh tengok isi mana yang paling banyak, isi mana yang agak pendek. Hmm. Ha sebab kita nak jimat perkataan. Maksimumkan Betul. isi, minimumkan perkataan. Jadi ini cadangan yang ketiga. Okey. Jadi murid boleh pilih, pilih lah sama ada dia nak pilih yang ni ya ataupun yang ni. Dia ambil dua dua daripada sini, dua daripada sini ataupun yang ni. Ini kreativiti murid masing-masing. Ya. Yeah. Ha, jadi murid kena kreatif. Mm -hmm. Dia kena fikir walaupun menulis isi yang memang dah ada dalam petikan, murid kena fikir juga untuk menulis jawapan. Baiklah, Betul. Baiklah, ya, kita pergi kita buat pendahuluan baiklah ya ha bagaimana bentuk pendahuluan ni agak-agaknya wani kita tengok ya kalau kita ha wani pun mungkin tak tahu macam mana kan Aha, siapa ha siapa nak cuba dulu nak mulakan dulu jawab saya rasa ada di orang ni buat, buat pendahuluan ni tiga orang ni cuba tulis pendahuluan kita mesti ada Cikgu. mereka cik. Hmm. siapa nak cuba dulu okey tunjuk ha. Sila tunjuk. Ah, ha, ada tiga orang ya. Ah, ha, jadi kita tengok dekat sini ya. Mm -hmm. Rumusan ini membincangkan keistimewaan tumbuhan herba. Hezman It... tu apa? Tumbah herba tu apa Hezman? Tumba, Tumbah. Tumbah herba boleh. <tumbuh> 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 Okey, kita pe. baca Maple punya. Maple punya. Ha, cuba cuba. Wani baca Maple rumusan punya. Rumusan ini membincangkan keistimewaan tumbuhan herba dan langkah-langkah menggalakkan industri herba. Baiklah dan seterusnya, siapa tu? Aisyah. Ha. Rumusan ini membincangkan keistimewaan tumbuhan herba sama ha. dengan Hezman punya. Ha, jadi ha. kalau kita tengok ada dua orang murid sama. Seorang tu berbeza panjang. Agak-agak berapa markah dia orang dapat? Mhm. Mm hmm, jadi, pendahuluan selalunya. Mhm, pendahuluan mm -hmm. sebenarnya kalau ada dua fokus murid kena tulis dua fokus. Okay. Maknanya Aisyah dengan Hezman dapat satu markah. Mm -hmm. Kenapa? Sebab tulis satu fokus. Betul. Teknik menulis dah betul iaitu memulakan ayat dengan rumusan membincangkan. Mm -hmm. Ya, yang uh, Maple punya tahniah dua markah. Yeah. Jadi kita tengok ya, betul tak Maple? Ah, ha, jadi Betul jawapan Mapper tadi. Inilah pendahuluan yang tepat. Cuma ya. cikgu ada tambah satu lagi di belakang ni Di negara kita. Ini ha, terpulang. Kalau murid tertulis, lagi bagus. Sebab kita sedang membincangkan herba yang terdapat di negara kita. Betul. Jadi ha, nak jadikan apa orang kata rumusan itu lebih menarik. Mm. Ya, yeah, betul. Yeah. Jadi kita tak tulis, tak apa orang kata salin dan tampal saja, mm -hmm. tetapi kita cuba untuk ah ha, cambahkan idea kita lagi. Ya, yeah. di negara kita pun baru tiga patah perkataan cikgu. Yeah, Rasanya tak betul. mengganggu sangat kan di situ? Mm, Insya-Allah mm -hmm. tak ganggu. <laughs> Baiklah ya, kita pergi bahagian uh, isi. Isi. Uh, isi tadi kan murid-murid kita dah cari. Mm -mm. Ha, dan kita pun dah jumpa isi. Jadi Ah ha, ni isi. Oh, saya lupa nak bagi tahu. Untuk pendahuluan dua markah. Jadi untuk maple tadi dia akan dapat dua markah. Ya, dua markah untuk okay. ni ya. Baiklah ya, kita pergi isi. Ha, oleh sebab murid dah tulis, kita terus tulis ya ya. Okey, hmm. apa yang Wani nampak kat situ? Ha, kita saya test nampak kat Wani. Di situ cikgu uh, gariskan. Ha, ya. Yeah gariskan fokus. Ya, betul mm -hmm. pandai. Ha. Jadi di sini kalau murid-murid tengok, kenapa saya gariskan fokus dalam jawapan janganlah garis. Mm -hmm. Di sini sebab nak tunjuk kepada murid-murid ya, yeah. supaya nak mulakan ayat isi tersurat, kita balik pada fokus tadi. Mm -hmm. Jadi kita tengok ya fokus pertama keistimewaan tumbuhan herba. Ini dari bahan satu ya. Uh -huh. Okey bahan satu fokus yang pertama. Seterusnya kita tengok masih lagi bahan satu. Uh -huh. Okey seterusnya kita tengok bahan dua. Jadi kita dah ambil bahan dua. Seterusnya kita tengok bahan dua lagi. Yeah. Dan seterusnya bahan tiga. Uh -huh. Okey. Dan langkah-langkah menggalakkan industri herba ni fokus dua ya Wani. Oleh ya. sebab dari bahan satu je. Ha, jadi semua bahan satu lah senang kan. Mm -hmm. So tadi dah lima jadi yang ni tiga dah cukup lapan. Ya, betul. Jadi inilah cara nak tulis dua perenggan sebab dua fokus. Baiklah mm -hmm. ya kita teruskan dengan bahagian kesimpulan. 16 markah. 16 markah. Bahagian kesimpulan. Cikgu tunjuk je lah. Mm -hmm. ya. Okey, bahagian kesimpulan cikgu tunjuk aja. Kesimpulan mesti ada siapa siapa buat apa? Berusaha untuk memajukan industri tumbuhan herba. Mm -hmm. Jadi apa? Kesan dia ya. Jadi sebenarnya kesimpulan ni dia ayat ayat cadangan ayat cadangan. Ya. Yeah. Campur ayat ayat apa ayat kesan ayat cadangan campur ayat kesan ya siapa hmm. buat apa jadi apa hmm. ha jadi inilah kesimpulan yang membawa dua makhbah belum lagi makhbah bahasa hmm. okey belum lagi makhbah bahasa jadi cikgu tunjukkan ya ini ialah rumusan yang lengkap okey 106 patah perkataan jadi Ha, ni siap bersemak dah. Ya siap bersemak. P2 markah seterusnya F tadi ya fokus pertama mm -hmm. dan fokus kedua akhir sekali kesimpulan T2 markah. Tetapi kalau Wani tengok di sini cikgu letakkan empat isi untuk fokus kedua. Kenapa? Sebab bila kita tengok 106 ni, 106 ni sebenarnya belum lagi mencapai 120 maka murid-murid boleh tambah isi ya. boleh yeah. tambah isi. Jangan kadang-kadang murid kita ni dia segan nak tulis. Dia tulis lapan <laughs> je. Yeah, ha, sepatutnya betul? dia tulis cukup-cukup. Jadi di sinilah cara pemakaian bahasa 10 isi 20 maka murid akan dapat markah penuh 30. Ya, yeah, 30. Alright. Ha, itulah cara penulisan. Jadi apa yang cikgu harapkan Ya, murid-murid dapat menulis rumusan dengan baik berdasarkan panduan yang cikgu berikan ini tadi ya. Mm -hmm. Maksudnya cari kata kunci, cari dia punya fokus ya. Biasanya selepas penanda wacana, jadi itu saja. Jadi murid tak usah risaulah. Yeah. Insya-Allah mereka boleh dapat jawab rumusan dengan baik. InsyaAllah itulah dia perkongsian daripada Cikgu Zainab binti Abdullah selaku guru kanan mata pelajaran kemanusiaan dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 jadi Wani ucapkan terima kasih banyak kepada Cikgu sudah meluangkan masa dan berkongsi ilmu yang sangat banyak kepada kami semua dan juga pelajar di rumah jadi Wani pun nak ucapkan terima kasih kepada Pravin, Hazman, Maple, Aisyah, Damia dan juga Dina dari Sekolah Menengah Kebangsaan Bandar Utama Damansara 3 Sekolah Menengah Kebangsaan Setia Alam dan Sekolah Menengah Kebangsaan Pujung ucung Perdana. Wadi doakan all the best to you guys. Dan kita akan jumpa pada episod akan datang hanya dalam Road to Success SPM 2021. Dari saya, Wani Kerry. Bye-bye.